3, 7, 1. 5, 3 into 7. 2, 3, 0. 4, 6 into 5. 3, 2, 4. 8, 1 into 4. 1, 1, 9. 1, 7 into 7. 3, 3, 6. 5, 6 into 6. 2, 9, 6. 3, 7 into 8. 3, 3, 5. 6, 7 into 5. 1, 3, 8. 6, 9 into 2. 2, 1, 6. 3, 6 into 6. 2, 5, 8.